Kumpulan dokter kontrak adakan protes serentak. Ramai daripada mereka membawa plakat dan poster dengan mula meninggalkan hospital masing-masing secara serentak pada jam 11 pagi ini. Kumpulan doktor kontrak di hospital-hospital kerajaan mengadakan protes di seluruh negara pagi ini bagi menuntut jaminan pekerjaan dan peluang kerjaya yang lebih baik. Difahamkan, kumpulan doktor itu mengadakan protes meskipun menerima tekanan daripada pihak atasan yang mengancam dan mengambil tindakan tata tertib terhadap mereka yang menyertai hartal doktor kontrak HDK. Antara lokasi berkenaan termasuklah Hospital Kuala Lumpur, Hospital Sungai Buloh, Hospital Tunku Ampuan Rahimah di Klang dan Pusat Kuarantin COVID-19 di MAPS Serdang. Malaysia kini menganggarkan hampir 100 doktor kontrak menyertai protes itu di Hospital Sungai Buloh, kira-kira 50 orang di Hospital Kuala Lumpur dan sekitar 30 orang di Hospital Shah Alam. Petugas media juga diberitahu hanya Jabatan Penerangan Negeri Selangor yang dibenarkan membuat liputan secara tersebut. Malah media rasmi seperti RTM dan Bernama juga dilarang membuat liputan. Pegawai perubatan yang dilantik secara kontrak sebelum ini mendesak kerajaan memberi jaminan pekerjaan dan prospek kerjaya yang lebih baik kepada mereka. Sekian dahulu info daripada saya. Sumber ini dikutip daripada Malaysia Kini.